hari akhirat adalah kejayaan dia semasa di dunia, kejayaan dia melayari kehidupan berumah tangga. Jadi kita lihat di sini. Dalam hadis mengatakan bahawa jin dan syaitan ada punca gertak germaya yang paling besar selain daripada jin yang kepala hitam. Yang disebut dalam Quran minal jinnati wan nas. Yang goda, yang was-waskan, yang ganggukan masyarakat umat Islam dua. Jin yang nyata, kepala hitam ni manusia orang cakap. Yang satu lagi jin yang halus, yang dicipta daripada api. Kalau tak kerana jin halus, jin kasar. Kalau tak kerana jin kasar, jin halus. Kadang-kadang jin halus ni dia yang hasut yang kasar. Kadang-kadang jin yang kasar pula dia yang hasut yang halus. Jadi sama. Kalau dulu peranan yang menggoda ni syaitan, sekarang peranan yang menggoda manusia, kadang-kadang dia jemput syaitan menggoda keluarga yang dia tak suka. Jadi saudara, kalau kita lihat, subhanallah, kalau kita jadi orang Islam betul-betul mengikut peraturan, betul-betul ikhlas dan betul mencari keridaan Allah SWT, kita akan aman. Kita happy hidup di dunia, walaupun kita rasa susah mencari duit, susah mencari nafkah anak isteri, penat siang dan malam bekerja. Tapi kalau kita mencari keridaan Allah, kita cari kedamaian di rumah tangga kita, kita akan dapat satu ketenangan yang tak dapat kita cari walaupun kita berada di Hawaii, walaupun kita berada di mana lagi, di mana di Pulau Maldives yang bersih, yang cantik, kita tak akan jumpa. Tapi kita akan jumpa di rumah kita sendiri, walaupun tak cantik, walaupun tak indah mana, kita akan jumpa di rumah kita, walaupun isteri kita tak macam Mona Lisa, walaupun suami kita tak macam tak handsome macam mana. Tapi kita akan kenal dan riang kerana semua ahli rumah tangga kita mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi saudara, kalau kita lihat daripada kita mula berumah tangga sampai kita ada zuriat, ada anak, kita bekerja, kita pulang kerja balik ke rumah, agaknya apa dalam fikiran kita? Orang yang beriman pada Allah, dia nak keluar rumah, dia pergi, dia ingat, aku cari rezeki, aku tinggal di isteri dan anak-anakku, astaudirukum, aku serahkan anak dan isteriku kepada Allah. Sekiranya aku keluar mencari rezeki, aku balik hidup, maka anakku akan aku bela. Sekiranya aku keluar mencari rezeki dan aku mati di jalan atau di mana-mana, aku akan serahkan kepada Allah untuk mendidik anak dan isteriku. Ini doa kita. Apabila kita ada doa itu dan kita sangka baik kepada keluarga kita, aku sangka isteriku yang aku telah bela dia begitu lama, aku yakin kepada mereka, kepada isteriku, atau aku yakin pada suamiku adalah orang yang terbaik dalam hidupku, yang boleh membimbing dan boleh membagi kebahagiaan pada diri. Dan kita didik. Dan kita ingat, dengan kita niat begitu, dengan kita usaha yang terbaik, belum tahu juga kita dapat yang baik. Mungkin kita kuat, kita strong, kita beriman, tapi yang di rumah tak kuat. Dia mudah digoda oleh godaan-godaan luar. Dia mudah pengaruh dengan jiran tetangga, mudah pengaruh dengan hasutan-hasutan kawan dan taulah. Oleh sebab itu, boleh kita pulang dengan keikhlasan dan kesungguhan, tapi di rumah isteri suami tidak seperti kita. Jadi kita terpaksa hadapi juga, terpaksa kita harungi juga. Awal masuk kumpulan manusia pergi belayar naik kapal, sama bertolak dari pantai, semuanya happy. Ship kata, bos dia kata, ataupun nama dia kata, kita begini-begini ikut. Kapten kata semua ikut. Ya, sebab kapal baru belayar, belum ada masalah. Apabila kapal sampai ke tengah, tiba-tiba ada gelombang. Tiba-tiba ada ikan sebesar-besar, ikan jerung, jos, nampak gigi. Masa itu pengikut anak kapal boleh jadi tak ikut cakap nahoda. Nahoda kata kita kena bela ini. Orang dah ketakutan, dia kata tak boleh cik, tak boleh bos, tak boleh kapten, kalau kita gini kita mati kena mati. Kata kapten, mana di sini? Masa itu rumah tangga ataupun masuk kapal yang akan bingung, akan ikut. Jadi begitulah rumah tangga kita. Tak akan selalu tenang, tak akan selalu dia nyaman. Apabila satu masa dia akan goncang. Jadi di situ memerlukan kepada seorang lelaki yang hakim, yang bijak, yang cerdik, yang sabar, yang tabah menghadapi suasana.
Ini yang kita kena belajar, kita kena cerdik. Sebab banyak orang mengatakan takdir. Apabila berlaku sesuatu masalah, dia terus serah pada takdir. Sikit saja masalah, seorang bagi mahkamah minta cerai, dia sudah takdir aku laksanakan. Jadi ini namanya orang tewas. Kalau simbek tak bijak, kapal dah tenggelam. Dia macam mana dia atur kapal sampai kapal itu tidak tenggelam sampai kepada tempat yang itu yang tinggi. Jadi apabila Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita Islam sebagai agama pilihan, agama yang indah, maka kita orang Islam sepatutnya menjadi orang yang paling indah, yang paling menarik, dan agama itu merupakan agama yang paling indah dalam hidup kita. Tak ada keindahan lain daripada ini. Alhamdulillah, saudara. Kalau kita renung banyak-banyak, renung amat-amat, dan kita fikirkan kehidupan kita menuju kepada ke akhirat, maka apa yang sudah ada di tangan kita, kita peganglah baik-baik, kita terajulah dia baik-baik. InsyaAllah dengan bekalkan keikhlasan yang itu, maka Allah SWT akan memberi bantuan yang kuat kepada kita. Kalau ikhlas tidak ada, maka bantuan dari Allah tak mungkin akan sampai ke dalam diri dan diri. Jadi saudara, saya mulakan dari dengan mukadimah, dan saya serahkan kepada Ustaz ini untuk meneruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibu-bapak yang dikasihi sekalian, sebagai menyambung apa yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Jumadi, pada malam ini kita akan membincangkan tentang kenapa rumah kita tidak dimasuki oleh malaikat. Jadi bila kita kata kenapa rumah kita tak masuk malaikat, maknanya yang masuk rumah kita apa? Syaitan. Yang masuk rumah kita siapa? Iblis. Yang masuk rumah kita siapa? Jin. Jadi jenis-jenis macam inilah yang masuk rumah kita kalau malaikat tak masuk. Kenapa? Dalam satu rumah tadi, dia tidak boleh ada dua. Malaikat tak boleh sepakat dengan syaitan duduk sama-sama. Kalau satu yang jahat ada, malaikat tak nak masuk. Kalau rumah tu suka kepada benda-benda, yang mana benda-benda yang boleh menarik syaitan masuk ke dalam rumah tersebut, maka rumah tu panas. Orangnya panas. Jadi sebagai menambah apa yang Ustaz Jumadi katakan, rumahku syurga. Selalu kita kata rumahku syurga. Tapi kalaulah dalam hidup kita ni, kita rasa rumah kita ni macam neraka, rumah kita ni panas, kita tak boleh duduk, kita tak boleh masuk, something wrong dengan kita. Kita duduk kat masjid, kita rasa tenang, tapi bila kita balik rumah, kita rasa panas. Maknanya apa? Rumah tu banyak sesuatu yang kita tak nampak. Anak-anak tak dengar cakap, isteri dah tak hormat suami, suami sentiasa bertengkar, suami isteri dah tak boleh communicate lagi. Kalau communicate pun macam mana? Melalui anak-anak. Beritahu bapak, dah siang. Mak pula cakap, kalau nak ikan, ambil sendiri. Cakap bapak, kalau nak air, pergi ambil sendiri kat ekspor. Jadi dah tak ada komunikasi antara suami dan apa? Isteri. Jadi something wrong dengan kita. Jadi di sana ada sebab-sebab ibu-ibu bapa-bapa sekalian. Kenapa rumah kita tak dimasuki oleh malaikat? Kenapa kita rasa rumah kita panas? Jadi kalau kita lihat rumah kita, semua orang bukan rumah yang cantik. Kadang-kadang kita buat renovation sampai 60,000, 100,000. Bukan main cantik rumah kita, tetapi itu tidak menjamin kebahagiaan dalam kehidupan rumah tangga. Betul tak? Kita buat cantik-cantik, akhirnya kita stres. Kita buat cantik-cantik, akhirnya isteri sewa rumah, dia tak nak duduk dengan suami dia. Kita buat cantik-cantik, akhirnya rumah kita yang duduk kita. Kita kerja siang malam, yang duduk siapa? Pembantu kita yang duduk. Kalau kita jarang di rumah, pembantu happy. Selalu ada bangla, sapu-sapu, dia panggil masuk. Akhirnya kita dah tak dapat masuk, pintu dia buka kunci dan sebagainya. Jadi ada ini rumah yang kita nak, ibu-ibu bapa-bapa. Hari-hari kita menghadapi masalah rumah tangga. Dan kalau kita tahu dalam kehidupan dekat Singapura ni, 4,000 orang yang berumah tangga, 5,000 setiap tahun. Yang bercerai hampir 1,000. Yang bercerai hampir apa? 1,000.
Jadi itu statistik yang kita dapat lah. Jadi adakah rumah yang macam ni yang kita nak? Jadi macam mana kita nak mengatasi masalah rumah tangga tadi? Di samping masalah harian